Assalamualaikum, hai semua. Hari ni saya nak kongsikan cara untuk membuat masa lemak putih pucuk mulberry. Korang pernah dengar tak resipi ni? Kalau tak pernah, jom kita tengok cara-cara nak buat dia. Mula-mula kita rebus dulu pucuk mulberry ni supaya dia cepat lembut dan nak hilangkan getah dia. Kalau tak nak rebus pun tak apa, tapi kita kena masak lama sikit sebab pucuk mulberry ni agak keras. Pada yang tak tahu, pucuk mulberry ni adalah sejenis pokok beri, anak beranak buah beri-beri tu semua. Buah dia kecil-kecil je. Kalau tak masak lagi, warna dia merah. Bila dah masak, dia tukar warna ungu gelap macam blackberry. Bukan blackberry yang telefon tu tau. Ni buah blackberry. Kalau tak tahu juga, korang boleh google je. Bila pucuk mulberry ni tadi dah lembut, kita angkat dan ketepikan dulu. Air rebusan ni tadi kita jangan buang sebab kita nak rebus ikan pula. Untuk ikan ni kita boleh guna ikan selayang ataupun ikan kembung. Lepas ikan ni dah masak, kita ambil dia punya isi, lepas tu buangkan tulang dia. Tulang tu kalau tak nak buang pun bagi kucing. Ada juga rezeki untuk kucing tu. Lepas tu kita sediakan dia punya kuah pula. Mula-mula kita masukkan santan. Santan ni macam sederhana pekat macam tu. Untuk resipi ni saya gunakan santan daripada kelapa parut. Kalau tak rajin boleh guna santan kotak. Masa ni kita pasang api tu kecil je sebab kita tak nak dia punya santan ni cepat sangat menggelegak sementara kita masukkan bahan-bahan yang lain nanti. Lepas tu kita masukkan bawang merah. Bawang merah ni tak kisahlah nak tumbuk ke, nak hiris ke, nak cincang ke, apa-apa pun boleh. Kemudian kita masukkan pula ikan yang kita dah ambil isi dia tadi. Ikan ni tadi kita hancur-hancurkan sikit supaya dia lebih sebati dalam kita punya kuah ni nanti. Lepas tu kita dah boleh masukkan pucuk mulberry yang kita rebus tadi tu. Bila kita dah masukkan bahan-bahan ni tadi, pastikan korang sentiasa kacau kuah ni sebab kita tak nak santan ni tadi akan pecah minyak. Okey, bila nampak santan ni macam dah nak masak, kita masukkan pula sebut lada hitam, garam dan juga cili merah. Lepas tu kalau nak ada rasa manis-manis sikit, boleh tambah sikit gula untuk balancekan rasa masak lemak ni. Okey, kalau korang ada pokok mulberry kat rumah tu, bolehlah cuba resipi ni nanti tau. Rasa dia lebih kurang rasa macam pucuk labu. Tapi kan sebenarnya saya sendiri pun tak pernah rasa lagi pucuk labu tu macam mana. Okey, macam biasa, korang jangan lupa like, share dan komen. Kalau korang tengok video ni dekat YouTube, boleh subscribe dan juga tekan butang loceng. Lepas tu, kalau korang tengok dekat Facebook, boleh follow dan like. Jangan lupa like, komen dan share. Jangan lupa untuk subscribe.